Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Pembentangan ini dibuat untuk AIDS International Research Conference on Multidisciplinary in Social Sciences and Technology. Saya Dr. Abdul Rashid bin Abdul Aziz daripada University Sains Islam Malaysia akan membentangkan tajuk kajian kesejahteraan kendiri, pemerkasaan wanita mendepani konflik rumah tangga bersama ahli kajian saya Dr. Natratul Aisyah Zulkifli, Dr. Noratiah Nordin, Nur Ain Mustafa, Evi Desmariani dan Siti Rubaini Mat. Baiklah, sebagai pengenalan, wanita merupakan tunggak utama dalam pembangunan negara. Pemerkasaan wanita merupakan peranan penting memacu kemakmuran negara secara keseluruhan kerana wanita mampu mengubah kehidupan sendiri dan kehidupan orang di sekeliling. Tak kisahlah keluarganya, eh, rakan di sekitarnya, di organisasi sekaligus meninggalkan kesan yang memberi manfaat kepada seluruh masyarakat dan negara sekiranya pemerkasaan wanita ini dapat dicapai. Isu-isu yang selalu kita dengar seperti keganasan dan konflik rumah tangga, isu pemerkosaan, diskriminasi gender, gangguan seksual, stres di tempat kerja, buli cyber, stigma andartu dan pelbagai lagi isu yang menghantui dan menjadi dilema bagi golongan wanita ini. Jika kita telusuri dari isu dan permasalahan, di Malaysia kita lihat bahawa institusi kekeluargaan semakin goyah rintitan konflik rumah tangga yang gagal diselesaikan sehingga menyebabkan isu perceraian boleh dikatakan statistik perceraian juga semakin meningkat dan ini amat berkait rapat dengan kesejahteraan individu yang kian berkurangan kian terhakis jika dilihat dari tinjauan yang dibuat uh, oleh uh, Kebangsaan Kesihatan dan Mobiliti atau National Health and Mobility Survey 2023 sebanyak 1 juta orang rakyat Malaysia dalam kalangan dewasa di negara ini mengalami simptom tekanan dan depresi. Dan statistik ini terus menunjukkan peningkatan berbanding tahun-tahun sebelumnya. Selain itu, di era digital dan revolusi industri 5.0 ini, kita lihat wanita juga berdepan dengan pelbagai cabaran dan perubahan yang mendatang dari sudut ekonomi, sosial, politik dan budaya. Dan jika kita lihat dengan lebih mendalam fenomena isu yang berlaku di Malaysia melibatkan golongan wanita ini seperti statistik keganasan rumah tangga yang dilaporkan oleh polis di Malaysia PDRM pada tahun 2024 sebanyak 7,116 kes berbanding tahun-tahun yang sebelumnya. Jadi setiap tahun saban tahun berlaku peningkatan dan kita lihat juga statistik pemerkosaan terus meningkat yang melibatkan kaum wanita. Ya. Ha, setelah itu indeks jurang gender Malaysia juga menunjukkan, menunjukkan skor yang meningkat iaitu 70.5% pada tahun 2023. Ya. Ha, dan ini juga kita lihat ketidakseimbangan yang berlaku jurang antara wanita dan lelaki dalam ha, indeks seperti penyertaan ekonomi, pencapaian pendidikan, kesihatan, kehidupan, penguasaan politik. Di ha, dekat sini juga berlaku jurang di kalangan kaum wanita Sebab itulah pentingnya untuk wanita ini diperkasakan ha, Soal pemerkasaan ini adalah tunggak utama kepada memperkasakan masyarakat dan juga negara. Oleh itu, objektif kajian ini adalah untuk mengkaji faktor-faktor yang membawa kepada kesejahteraan kendiri dan seterusnya dapat memacu kepada pemerkasaan wanita melalui pembinaan model kasih sebenarnya model ini adalah lanjutan di mana penumpuan kepada pembinaan model ini untuk melahirkan wanita yang lebih berdikari berpengetahuan berani memperjuangkan hak seterusnya meningkatkan kesejahteraan fizikal mental dan emosi wanita itu sendiri Baiklah, jika dilihat dari sorotan literatur, menurut Reef 1989, kesejahteraan kendiri merujuk kepada keupayaan individu untuk mencapai keseimbangan dalam aspek emosi, fizikal, spiritual dan sosial. Manakala Siti Hajar dan Zaimah 2021 melihat wanita sebenarnya mempunyai tahap kesejahteraan yang tinggi akan lebih cenderung untuk dapat mengurus konflik rumah tangga dengan pendekatan yang positif maka sebab itulah kesejahteraan kendiri ini sangat penting. Konflik rumah tangga juga boleh berlaku dalam pelbagai bentuk seperti ketidaksefahaman komunikasi, masalah kewangan, pengabaian emosi dan juga keganasan rumah tangga. Manakala menurut Tuti Haryanti 2024, konflik yang berlarutan ini akan memberi kesan kepada tahap kesihatan mental wanita termasuk tekanan, kemurungan dan kegelisahan. Oleh itu, pemerkasaan wanita merujuk kepada satu proses untuk memperkukuhkan pengetahuan, kemahiran dan sokongan yang diperlukan untuk membuat keputusan yang baik bagi diri dan keluarga. Ini menurut Nur Azla dan Maliana 2023. Pemerkasaan wanita juga berlaku apabila mereka ini dapat akses kepada sumber, agensi, pencapaian, dan ia membolehkan wanita membuat keputusan secara asertif melindungi diri daripada penderaan dan mencari sokongan apabila diperlukan menurut Dayang Kartina 2020 dan Muhammad Sabran 2019 metodologi kajian ini uh, gabungan kajian kuantitatif dan kualitatif dengan menggunakan kaedah teoritikal dan membangun model serta elemen kesejahteraan diri untuk memperkasakan diri wanita dan tiga teori utama yang mendasari model ini ialah teori feminism, transaksional teori stress and coping uh, Lazarus dan juga teori counseling psycho-spiritual Al-Ghazali, manakala temuduga juga uh, telah dijalankan, uh, di mana uh, kajian ini sebenarnya ada beberapa siri, hanya satu siri sahaja yang akan akan kita uh, bentangkan ataupun kita perjelaskan saya perjelaskan di sini uh, jadi uh, dia melalui perakajian lapangan analisis kandungan kemudian kajian rintis uh, kemudian ada temu bual responden juga daripada 10 orang wanita dan uh, akhirnya untuk membina uh, model ini melalui data triangulasi yang dilakukan Uh, beralih kepada dapatan kajian ini, kalau kita lihat di sini uh, dapatan bagi model kasiat ini dapat dikategorikan kepada lima komponen utama iaitu aspek kesihatan, agama, sistem sokongan, emosi dan juga handal. Uh, handal ini kita boleh kata sebagai uh, satu keupayaan, satu uh, penguasaan uh, kekuatan yang uh, dimiliki oleh wanita itu sendiri. Setiap komponen ini pula dibahagikan kepada sub-komponen seperti kesihatan fizikal, kesihatan mental, ahlak, tazkiyatun nafs, sistem sokongan hubungan sosial, regulasi emosi, emosi positif seimbang dan berdikari serta berilmu dan berkemahiran. Kalau dilihat dapatan ini dapat diringkaskan dalam gambar model di bawah ini iaitu KASEH, kasih iaitu kesihatan, agama, sokongan emosi dan handal sebagai aa, boleh kita katakan sebagai dimensi utamalah a atau konstruk utama manakala sub dimensi atau sub konstruknya adalah aa, di bawah kesihatan ada kesihatan fizikal, kesihatan mental, di bawah agama ini ada komponen akhlak dan tazkiyatun nafs eh tazkiyatun nafs ini merujuk kepada proses kita bagaimana untuk kita membuat pembersihan jiwa diri kita melalui beberapa konsep seperti tahalli tahalli eh bunjahadatun nafs riadatun nafs dan sebagainya Manakala S, sokongan pula melibatkan sistem sokongan dan hubungan sosial. E, emosi adalah regulasi emosi dan emosi positif. Manakala handal merujuk kepada seimbang kehidupan wanita itu dan berdikari, berilmu dan juga berkemahiran. Okey, sebagai perbincangan kajian dari aspek kesihatan, wanita yang berhadapan dengan konflik rumah tangga sering mengalami tekanan yang boleh menjelaskan kesihatan fizikal dan mental. Tekanan dikaitkan dengan masalah seperti tekanan darah tinggi, gangguan tidur, migrain serta penurunan sistem imunisasi menurut Eka Warna 2018. Manakala kalau dilihat dari Jabatan Kesihatan Negeri Johor 2025, konflik yang berterusan boleh menyebabkan kemurungan, kebimbangan atau bahkan gangguan stres pasca trauma. PTSD. Oleh itu pentingnya aspek kesihatan wanita ini aa, sebagai satu teras utama untuk pemerkasaan wanita itu sendiri. Disebabkan kesihatan ini dapat menjamin wanita ini lebih aa, kuat untuk menghadapi cabaran, dapat mempunyai kekuatan dalaman kerana mempunyai fizikal yang sihat dan kuat. Seterusnya ag agama Agama ini boleh katakan merujuk pada ibadah seperti solat, doa, zikir, memberi kesan positif pada ketenangan jiwa. Yang saya sebutkan tadi, proses tahalli dan tahalli. Iaitu satu proses kita pertama mengeluarkan sifat-sifat mazmumah dan kemudian memasukkan sifat-sifat mahmudah, sifat-sifat yang baik dalam diri. Jadi amalan spiritual Islam sangat baik kerana menurut Naznin, 2023 ia dapat mengurangkan tahap tekanan dan kemurungan dalam kalangan wanita yang menghadapi masalah rumah tangga. Dan menurut Abdullah, 2018, tazkiah nafs juga membantu wanita mengenal kekuatan dan kelemahan diri serta mendekatkan diri kepada Allah sebagai sumber ketenangan. Jadi individu yang mengamalkan pendekatan penyucian jiwa ini selalunya lebih stabil dari aspek emosi dan kurang terdedah kepada aspek-aspek masalah mental yang lain seperti kemurungan dan tekanan melampau. Ini daripada kajian yang dilakukan ya. Manakala kalau kita tengok Al-Ghazali juga menyatakan wanita yang mempunyai akhlak yang terpuji akan lebih cenderung untuk aa, memilih pendekatan untuk penyelesaian konflik harmoni dan juga penuh dengan hikmah. Kalau dilihat dari aspek sokongan wanita yang menerima sokongan menyeluruh lebih berdaya tahan, berupaya membuat keputusan bijak dan mampu menguruskan rumah tangga dengan lebih berkesan. Sokongan emosi yang dapat daripada ibu bapa, adik-beradik, rakan dapat membantu wanita dari segi kekuatan dalamannya dan untuk menghadapi krisis. Manakala sokongan daripada komuniti juga badan bukan kerajaan sangat penting eh terutama dalam isu seperti keganasan rumah tangga, pengabaian. Jadi rangkaian sokongan ini menjadi lifeline kepada wanita yang tidak mempunyai tempat bergantung. Faktor keempat yang daripada model ini adalah emosi. Faktor pemerkasaan wanita Emosi sebenarnya merupakan satu perkara yang sangat sinonim dengan wanita Oleh itu, kalau kita lihat selalunya aa, konflik ini akan berakhir dengan emos, emotional breakdown eh, aa, Banyak konflik yang berakhir dengan emosi yang tidak dapat diurus dengan baik Oleh itu, pemerkasaan wanita resolusi emosi merupakan satu usaha penting Untuk memastikan mereka mampu meregulasi emosi Mengurus konflik secara sihat Dan beri daya tahan, resilient secara psikologi Uh, ini menurut Sufian dan Salmiwati 2022. Selain itu, wanita yang berdepan dengan konflik rumah tangga perlu diberi pemerkasaan dari segi kemahiran mengurus emosi, teknik pernafasan dalam, penulisan ekspresif atau amalan kesedaran, ketara sedar, kita kata, iaitu mindfulness. Dan aspek kelima adalah uh, handal. Uh, handal ini kita nak melahirkan wanita yang seimbang dan berdikari, menggambarkan kebolehannya untuk mengekalkan keseimbangan antara tuntutan sebagai isteri, sebagai ibu, sebagai pekerja, ahli masyarakat dan juga dalam masa yang sama wanita itu tidak mengabaikan kesejahteraan kendiri mereka. Menurut Hashim dan Yusof 2020, wanita yang memiliki sifat berdikari menunjukkan tahap resilient yang tinggi serta mampu mengurus konflik rumah tangga dengan lebih matang dan rasional. Jadi berilmu dan berkemahiran ini penting untuk mencerminkan keupayaan wanita dalam melengkapkan diri dan ilmu pengetahuan dan kemahiran yang penting juga sebagai kemahiran sosial yang relevan dengan kehidupan pada masa kini kehidupan yang moden selain itu menurut uh, Muhammad Salih dan Ismail 2021 kajian menunjukkan wanita yang berpendidikan lebih cenderung untuk bersikap proaktif dalam menghadapi konflik rumah tangga serta lebih berani menyuarakan hak dan pendapat mereka. Sebagai kesimpulan, dalam kajian ini, kesejahteraan kendiri adalah kunci utama pemerkasaan wanita. Oleh itu, wanita perlu mempunyai kesejahteraan diri yang baik. Keberkesanan pemerkasaan wanita terletak pada pendekatan yang holistik yang meliputi aspek fizikal, mental, emosi, sosial dan spiritual. Justeru, Model ini atau faktor-faktor ini dapat menjadi rujukan kepada kementerian dan uh, badan bukan kerajaan untuk memperkasakan wanita dan membolehkan wanita mengambil peranan yang lebih besar dalam masyarakat, ekonomi dan keluarga. Model kasih ini juga dilihat sebagai sesuai untuk diterapkan dan diaplikasikan dalam pelbagai program pembangunan wanita. Dicadangkan agar model ini juga dapat diperluaskan ke peringkat komuniti dan dasar negara. Sekian, terima kasih atas perhatian anda semua.